JYP sudah, SM pun sudah. Jadi untuk video kali ini, ni lain tidak bukan kita nak borak tentang satu agensi yang sangat-sangat popular dan satu agensi yang menjadi syurga untuk para-para K-pop idol di Korea, YG Entertainment. Siapa tak kenal YG Entertainment ni? Sebab YG Entertainment ni sangat-sangatlah popular, geng. So mari kita kenal siapa CEO untuk YG Entertainment ni. Alright, dan lain ada tidak bukan kalau bukan Mr. President, iaitu Mr. Yang Hyun-suk. Okay, Yang Hyun-suk ni dilahirkan pada 9 Januari pada tahun 1970 di Seoul, Korea. Beliau merupakan bekas anggota kumpulan rap yang cukup-cukup popular pada tahun 90-an, iaitu So Taiji and Boys. Kira So Taiji and Boys ni dulu dengan KRU saing-saing lah kalau kita kat Malaysia zaman-zaman tu kan. Posisi Yang Hyun-suk dalam kumpulan ni ialah sebagai seorang rapper, sebagai seorang dancer dan sebagai seorang producer rakaman. Okay, mari kita beralih pula kepada bagaimana JYP Entertainment ini ditubuhkan. Selepas je kumpulan So Taiji and Boys sendiri dibubarkan, dalam tahun yang sama Yang Hyun-suk mengorak langkah dengan membuka syarikat rakaman beliau sendiri bersama adiknya, iaitu Yang Min-suk. Nama syarikat rakaman beliau waktu tu belum YG Entertainment lagi, tapi yang bernama Hyun Entertainment. Selepas itu, pada tahun 1997 pula, Yang Hyun-suk tukar nama syarikat rakaman beliau daripada Hyun Entertainment ke MF Entertainment. Antara artis yang berada di bawah naungan MF Entertainment waktu itu iaitu Jinushon, legend ni. Dan pada tahun 1998 pula, Yang Hyun-suk tukar lagi nama syarikat rakaman beliau daripada MF Entertainment tadi ke Yanggun Entertainment. Masa ni lah One Time itu diwujudkan dan ditubuhkan. Kalau cerita pasal One Time ni, ada satu nama je yang korang kena ingat, iaitu Teddy Park aka The Genius. Dia ni lah orang yang paling penting untuk YG sebab lagu-lagu dia, Teddy Park ni lah yang banyak produce daripada dulu sampailah sekarang ni. Dan akhir sekali, pada tahun 2001, barulah Yang Hyun-suk mendapat seru dan menukar nama dia daripada Yanggun Entertainment ke YG Entertainment. Lepas pada tu barulah lahir K-pop idol yang kita kenal dan yang legend-legend seperti Wisung, Sweetie, Seven, Gummy, Big Bang, 21, Icon, Akmu, Psy dan yang paling baru sekarang ini iaitu Blackpink dan juga Treasure. Contohnya seperti salah seorang artis YG ketiga itu iaitu Seven pernah menembus ke pasaran US. Rasanya kalau tak silap, Seven ni adalah antara artis Korea pertama yang pernah menembus ke pasaran US pada zaman tu. Seterusnya sudah tentu kejayaan daripada Big Bang, 21 oleh sebab keuntungan YG Entertainment mencanak naik dan pernah menjadi syarikat rakaman nombor 1 di Korea. Dan kerana Big Bang dan 2NE1 ni lah yang membuka pintu YG Entertainment untuk memasuki pasaran ke luar negara sehinggalah sekarang. Yang paling membuatkan YG Entertainment ni tidur atas duit pada tahun bila, guys? Ya, pada tahun 2012 dengan lagu popular daripada Psy, iaitu Gangnam Style yang dinyanyikan oleh Psy. Dan tarian lagu ni memang viral dan terkenal satu dunia sehinggalah sekarang ni. Okay, Yang Hyun-suk pernah dinobatkan sebagai Producer of the Year sebanyak 2 kali oleh dua anugerah muzik di Korea. Disebabkan duit dah banyak, apa lagi YG Entertainment buat lagi, bina lagi Wisma baru yang betul-betul belakang Wisma lama YG ni. Baru saja siap dan beberapa bulan lepas, besar geng, dah macam shopping mall dah aku tengok. Alright, satu lagi pasal Yang Hyun-suk ni, pada tahun 2019, Yang Hyun-suk telah meletakkan jawatan beliau sebagai CEO YG Entertainment atas kerana nama beliau terpalit dalam beberapa isu skandal yang tak sepatutnya. Beberapa bulan lepas, bocornya satu gambar di mana Yang Hyun-suk ada datang ke Wisma baru YG Entertainment ni. Adakah Yang Hyun-suk akan memegang semula jawatan beliau sebagai CEO untuk YG Entertainment? #doa yang baik-baik, guys. Ciao.